Student's Book, page 30. 1. Listen and look at the shapes. 1. Triangle. 2. Square. 3. Circle. 4. Parallelogram. 5. Rectangle. Workbook, page 30. 1. Listen and number. Write number 1 in the square. Write number 2 in the circle. Write number 3 in the parallelogram. Write number 4 in the rectangle. Write number 5 in the triangle. Nombor 2, anda perlu baca dan lukis bentuk yang mereka tulis. Selepas itu, anda boleh warnakan warna yang tulis di bawah.